Persekutuan Silat Kebangsaan Malaysia Pesaka menyatakan keyakinan untuk menggenggam 8 pingat emas selain muncul juara keseluruhan pada Tamasha Sukan SEA 2017 Kuala Lumpur Ogos depan. Selamat tengah hari. Jelas Presiden Pesaka Tan Sri Mohamad Ali Rustam, keyakinan itu disuarakan berdasarkan persiapan rapi yang dirangka barisan jurulatih berpengalaman negara. Mudah-mudahan boleh menjadi juara dalam SEA Games persilatan dan dapat membantu negara kita mencapai kejayaan juara SEA Games 2017. Bila berkata demikian, selepas merasmikan kejuaraan Silat Asia Tenggara ke-7 yang bermula semalam sehingga 18 Mac 2017 di Kompleks Lincah Mahaguru Omardin, Batu Cave. Kejohanan pramusim sukan SEA ini menawarkan 20 pingat emas bagi 4 kategori. Seramai 138 atlet bertanding dari 7 negara Asia Tenggara.